Okey, soalan kelima. Clue dia ialah sudut sempadan. Sempadan sebab di sini F. Okey, di sini F. Sorry, F yang sebegini. Ini F, okey. F yang sebegini. So, 80. Di sini 80. Okey. So, di sini ialah satu garisan lurus. Garisan lurus jumlah 180. So, bermaksudnya 180. 180 ialah tolak dengan 80, tolak 90, saya dapatkan X. Sebab tiga sudut ini sudah tahu dua, 80, 90. Tinggal ini saja yang tak tahu. So, X ialah 10. Okey, di sini boleh tulis sebab 80 ialah sudut sempadan. Itu saja.